Jumlah penduduk Malaysia ketika ini 32.4 juta orang. Itu data terkini berdasarkan laporan penemuan utama Banci Penduduk dan Perumahan 2020 yang dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di Shah Alam, Selangor. Menurut laporan itu, purata kadar pertumbuhan tahunan CAGR penduduk adalah 1.7% dalam tempoh 10 tahun. Dari segi tempat kediaman pula, sebanyak 9.6 juta telah dibanci. Terdapat 8.2 juta isi rumah dengan purata saiz isi rumah persendirian adalah sebanyak 3.8. Mengenai kewarganegaraan, penduduk mengikut kewarganegaraan menunjukkan 91.7%, iaitu bersamaan dengan 29.8 juta adalah warga negara. Manakala 8.3% ataupun 2.1 juta adalah bukan warga negara. Daripada 32.4 juta penduduk yang telah dibanci, 52.3% ialah lelaki, manakala 47.7% ialah perempuan. Nisbah jantina adalah 110 lelaki berbanding 100 wanita. Bagi statistik mengikut etnik, penduduk Bumi Putra mencatat peratusan tertinggi sebanyak 69.4%, diikuti etnik Cina 23.2%, India 6.7% dan lain-lain 0.7%. Rekod peratusan tertinggi penduduk, golongan berumur 15 hingga 64 tahun merangkumi 69.3%, diikuti 24% berusia 0 hingga 14 tahun dan selebihnya 6.8% warga emas 65 tahun ke atas.